Jom Putri. Hadis yang tadi warming up kita untuk kita. Bos tak ada bos. Okay, so Putri akan menyanyikan lagu Mama Aku Mau Pulang. Tapi saya tanya tadi dia nak mau pulang, pulang mana? Daripada balik rumah. Okay, microphone bagi Putri. Jom ni Putri, nak ke stage. Ambil microphone daripada apa? Okay, alright. Okay, dah sedia kita? Alright. Kita sekolah ni, Nek? Meski ni. Sini? Sekolah mana aku sama dia. Mana aku sama dia? Okay, okay. Kita okay? Okay. Nervous ni? Sikit. Okay, jadi sikit nervous. Alright. Guys, berikan tepukan untuk